Institut Pengajian Al-Quran IPEC yang ditubuhkan pada 13 Mei 2013 di bawah Akta Pemerbadanan Akta 258 Jabatan Perdana Menteri adalah sebuah yayasan bergerak sebagai non-profit organisation ibadah dan dakwah yang memfokus kepada pembangunan dan pengembangan ilmu Al-Quran. Ibu pejabat IPEC adalah di Seksyen 14 Petaling Jaya Selangor. IPEC juga mempunyai sebuah pusat pembelajaran Al-Quran PPAQ di Selangor dan Akademi Pengajian Al-Quran APAX di Semporna Sabah. IPEC mempunyai 5 bidang utama sebagai teras usahanya iaitu pembelajaran, pengajian, pemahaman, penghayatan dan pengamalan ilmu Al-Quran. Untuk ini, IPEC memanfaatkan di antara lain 3 kaedah pengajaran dan pembelajaran PDP iaitu kaedah Abahata, kaedah Taufiki dan kaedah Sefak atau Sekejap Faham Al-Quran. Abahata adalah satu kaedah yang membantu seseorang yang buta huruf Al-Quran membaca Al-Quran dengan asas tajwid dan menulis rasam Al-Quran dalam tempoh 20 hingga 30 jam pembelajaran. Abahata adalah satu-satunya kaedah pembelajaran Al-Quran yang mempunyai komponen penulisan. Melalui kelas-kelas celik Al-Quran IPEC KCQ, kaedah ini terbukti boleh membina landasan atau teras pembacaan untuk penghijrahan dari buta kepada celik Al-Quran. Kaedah Taufiki dalam tempoh 17 jam pembelajaran membolehkan seseorang mengenal, memahami, menghurai dan mempraktikkan dalam bacaan Al-Quran untuk memantapkan kelancaran pembacaan secara bertajwid. Melalui kelas-kelas tahsini Al-Quran KTQ IPEC berasaskan kepada kaedah Taufiki, ia boleh meningkatkan mutu kelancaran dan pembacaan Al-Quran yang betul secara tartil. Manakala kaedah sekejap faham Al-Quran Sefak pula boleh membantu yang telah boleh membaca tetapi tidak tahu bahasa Arab memahami makna perkata ayat-ayat Al-Quran dalam 20 kali pertemuan meliputi 40 hingga 50 jam pembelajaran. Pengetahuan melalui Sefak ini boleh membantu pemahaman isi Al-Quran dan memudahkan penghayatan dan insya-Allah pengamalan ajaran wahyu ilahi. Ketiga-tiga kaedah IPEC ini telah memberi keberhasilan yang menjadi tanda aras pencapaian usaha-usaha IPEC. Kunci kepada keberkesanan kaedah-kaedah ini adalah kerana tiap-tiap satu adalah mesra pelajar, mudah, cepat dan tepat. Kaedah-kaedah ini membangkitkan proses pembelajaran kerana silibus, pedagogi, teknik penyampaian dan pemboleh cara PDP-nya yang terbukti efektif. Tiap-tiap satu dari kaedah mempunyai pedagogi yang memudahkan jalur lazim dalam pembelajaran iaitu proses penyerapan, pengekalan dalam memori dan pengingatan semula bahan-bahan yang diajar dan dipelajari. Satu dari landasan pemudah caranya ialah ia menggunakan kaedah computational thinking iaitu teknik pengkomputeran melalui elemen decomposition atau penguraian. Pendekatan ini adalah di mana fakta-fakta yang kompleks dimudahkan melalui pecahan yang minima. Bagi Abahata, kepada suku kata kalimah. Bagi Taufiki, kepada pecahan-pecahan hukum-hukum tajwid. Sementara Sefak pula, kepada pengasingan ayat-ayat berasaskan pola-pola tertentu. Ketiga-tiga kaedah juga dipermudahkan dengan memanfaatkan pendekatan yang biasa digunakan dalam pembelajaran iaitu memory aids atau pembantu daya ingatan dipanggil titian atau kunci ingatan kaedah. Titian atau kunci ingatan kaedah adalah menggunakan lagu-lagu di mana lirik-liriknya membantu pengenalan dan daya ingatan yang mana memudahkan pengingatan semula secara agak spontan. Keberkesanan pedagogi kaedah-kaedah Alhamdulillah telah menzahirkan keberhasilan yang unggul bagi semua kumpulan sasaran yang telah mengikuti program-program IPEC. Abahata telah menjadi mercu tanda kejayaan IPEC yang telah melahirkan ratusan tenaga pengajar yang ditauliahkan mengajar kaedah di seluruh negara, malahan di luar negara, di Kemboja dan Canberra, Australia. Di samping itu, ribuan muslimin muslimat dari pelbagai usia dan latar belakang, kesemuanya dari arah sifar, telah berjaya berhijrah dari buta kepada celik Al-Quran. Malahan lebih 2,000 orang di Sabah yang bermula dari zero
telah khatam Al-Quran dalam tempoh 3 hingga 4 bulan melalui 6 majlis khatam. Satu dari majlis khatam perdana ini diadakan pada 21 Ogos 2019 di mana seramai 626 orang telah berserta serentak. Keberkesanan Abah Hatta telah membolehkan ramai para mu'alaf Cina, India, Kadazan Dusun, malahan warga luar negara Cina Yunan, Filipina, Kemboja dan Amerika telah celik Al-Quran setelah mengikuti KCQ Abah Hatta. Ada di antara mereka yang buta huruf langsung seperti dalam kalangan Bajau Sama Laut atau Sijipsis Kepulauan Sempurna Sabah dan orang-orang asli di pedalaman Pos Brok Gua Musang Kelantan, Pos Pantos Rauk Pahang dan komuniti-komuniti di Mualim, Batang Padang Perak dan Pekan Pahang telah boleh membaca Al-Quran dari arah sifar sebelumnya. Umpamanya di Pos Brok, pelajar-pelajar yang tamat KCQ Abah Hatta telah boleh membaca surah Al-Mulk di majlis penutup program yang disaksikan oleh beberapa kenamaan. Banyak lagi testimoni-testimoni keberhasilan dan kejayaan KCQ Abah Hatta yang boleh dipaparkan. Umpamanya di peladangan Mohsin Sam Darby Sabah, dua orang tenaga pengurusan yang mengaku buta huruf Al-Quran sanggup mengikuti KCQ bersama anak-anak pekerja, istiqomah mengikuti 30 jam pembelajaran. Mereka telah terharu dan secara terbuka mengaku bahawa Abah Hatta telah membolehkan mereka membaca kitab suci Allah walaupun sebelumnya mereka buta huruf Al-Quran. Seorang mu'alaf di Tenung pula yang bermula dari arah sifar pembacaan telah bukan sahaja boleh membaca lancar selepas KCQ dan KTQ Abah Hatta tetapi kini sudah melanjutkan pembelajaran dalam bidang Taranum. Melalui kelas pembelajaran Al-Quran cara pantas KPQP bersijil IPEC di Universiti Melaya, Universiti Sains Islam Malaysia dan Kolej Teknologi Antarabangsa Cybernetic pula, ramai termasuk para profesional, pesara dan warga emas yang tercicir pembelajaran pembacaan telah berhijrah dari buta ke celik Al-Quran selepas mengikuti kelas ibtidai dan kelas tahsini IPEC setiap hari Sabtu selama 2 semester. Abah Hatta juga terbukti amat berkesan kepada kumpulan sasar anak-anak fitrah kelainan upaya dari sekolah-sekolah khas seperti autistik dan hyperaktif di mana pendekatan fun and active learning amat sesuai dengan naluri dan keperibadian mereka. Begitu juga dengan kumpulan Arikop penghuni rumah-rumah kebajikan perlindungan dan pemulihan, hasil dari kelas-kelas celik Al-Quran IPEC amatlah mengujakan kerana kebanyakan mereka yang dulunya tidak boleh membaca Al-Quran telah mula membuat penjajaran semula nilai hidup dan anjakan jati diri selepas mendapat manfaat impak kemukjizatan Al-Quran setelah mereka boleh membaca Al-Quran. Sebagai usaha bagi memenuhi keperluan khusus saudara-saudara baru, IPEC telah merangka modul-modul tambahan di samping Al-Quran. Program ini memfokus kepada fardu ain, bukan hanya kepada ritual tuntutan kewajipan sahaja, tetapi juga justifikasi satu-satu ibadah itu dari sisi akli, bukan semata-mata nakli, demi menyemai penghayatan keabsahan setiap ibadah. Ini boleh menguat dan mengukuhkan reinforce keyakinan mereka terhadap Islam agar terjelma akan tunjang i'tiqad mereka. Program kelas Islah Nafsi Celik Al-Quran KinCQ ini telah mendapat sambutan positif dari kalangan mereka yang melaksanakan program-program untuk mu'alaf. Di samping kelas-kelas pembelajaran Al-Quran, IPEC melaksanakan juga program-program melahirkan guru-guru dan para pembimbing pembelajaran Al-Quran melalui kursus-kursus latihan tenaga pengajar LTP atau Training of Trainers TOT, kaedah-kaedah IPEC. Melalui LTP ini, IPEC telah melahirkan ratusan tenaga pengajar yang diberi pengetahuan, kemahiran dan tata cara kaedah-kaedah IPEC. Di Sabah umpamanya, mereka bersama IPEC telah melaksanakan program-program celik Al-Quran masyarakat CQMAS di hampir seluruh daerah-daerah Sabah yang telah memungkinkan ribuan berhijrah dari buta kepada celik Al-Quran. Di luar negara, Kemboja pula IPEC telah melatih dan mentauliah lebih 100 orang guru-guru Al-Quran dari wilayah-wilayah utama di sana di bawah payung Mufti Kemboja.
mereka kini telah melaksanakan KCQ-KCQ yang membantu pemanfaatan mushaf Al-Quran yang diinfakkan di masjid-masjid, tetapi sebelum ini tidak dimaslahatkan kerana kekurangan atau ketiadaan tenaga pengajar. IPAC bersyukur dan amat menghargai sokongan dan bantuan pelbagai agensi dan institusi yang telah bukan sahaja memberi pengiktirafan terhadap keberkesanan kaedah-kaedah IPAC, tetapi telah menaja dan melaksanakan bersama program-program PDP Al-Quran. Di antara mereka adalah agensi-agensi dan jabatan-jabatan persekutuan dan negeri-negeri di samping institusi-institusi pendidikan dan NGO-NGO, juga sokongan dan kebersamaan entiti-entiti korporat. IPAC terus mengembangkan dan meluaskan capaian agar kita boleh bersama-sama dengan entiti-entiti lain menangani masalah buta huruf Al-Quran di kalangan ummah. InsyaAllah, usaha kita bersama akan berjaya. Amin.